Pelbagai usaha dilaksana bagi menyokong ibu tunggal yang berminat dalam perniagaan. Ia bagi memastikan 82,200 ibu tunggal yang direkodkan sehingga Mac 2016 dapat menjana pendapatan sendiri melalui perniagaan. Isteri Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansur yang peka dengan permasalahan ibu tunggal mahu mereka mengambil peluang melengkapkan diri dengan pengetahuan dan kemahiran sebelum mencuburkan diri dalam bidang berkenaan. Saya menyarankan agar ibu tunggal menghadiri khusus latihan untuk melengkapkan diri dengan kemahiran dan skill yang berkaitan dan yang diperlukan dalam bidang perniagaan. Beliau turut menyarankan ibu tunggal menceburi perniagaan dalam talian yang dilihat mudah dan berkesan. Statistik Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM sehingga Februari 2016 menunjukkan bilangan perniagaan dalam talian yang mendaftar menjangkau 31,000 peniaga. Beliau berucap merasmikan Yayasan Pertubuhan Ibu Tunggal Kebangsaan Malaysia PITKM di Putrajaya. Sokongan diberikan Perdana Menteri membolehkan PITKM menubuhkan yayasan itu. Yayasan PITKM diharap berupaya mendapatkan dana untuk membantu ahli-ahlinya dalam pelbagai kegiatan seperti pendidikan, kursus, konvensyen, khidmat kaunseling dan juga dalam bidang keusahawanan. PITKM ditubuhkan pada April 2013 bergerak aktif dalam memperkasakan golongan ibu tunggal terutama dari segi ekonomi dan aspek kebajikan.